Kita beralih ke perkembangan lain. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menyatakan penghargaan atas kepercayaan terhadap Malaysia oleh Pertubuhan Pendidikan Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa Bersatu UNESCO dalam memajukan agenda sains. Penghargaan itu disampaikan oleh Ketua Setiausaha Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Mesti Datuk Seri Dr. Nur Aino Mohamad Nur pada mesyuarat Suanjaya Sains sempena sesi ke-38 persidangan UNESCO di Paris. Demikian kenyataan yang dikeluarkan pihak Mesti. Datuk Seri Nur merupakan pengerusi Suanjaya Sains UNESCO bagi penggal 2015-2017. Dalam ucapannya pada sesi perbahasan, Datuk Seri Dr. Nur berkata, sains, teknologi dan inovasi semakin diiktiraf sebagai komponen penting untuk strategi dalam menggalakkan pertumbuhan inklusif dan pembangunan mampan. Tambahnya, UNESCO secara am dan Suanjaya Sains secara khususnya mempunyai peranan penting dalam memudahkan sains.